Ya, dalam Parti Amanah Negara ni mempunyai pandangan yang berbeza tidak merupakan masalah ya. Tetapi apabila menghasut untuk tidak bekerja untuk pilihan raya dan untuk memboikot pilihan raya, maka ini bukan saja menjejas kepentingan Parti Amanah tetapi juga Pakatan Harapan secara keseluruhannya, dan macam seolah-olah nak serahkan negeri Kedah ini kepada pihak lawan ataupun pihak yang saingan. So dia melampaulah, dia melampaui batas, dan kita terpaksa mengambil tindakan disiplin untuk menentukan bahawa usahanya untuk supaya pilihan raya ini diboikot oleh pimpinan Amanah Negeri Kedah, usahanya akan digagalkan. Dia adalah seorang yang antara yang awal terlibat menubuhkan Amanah. Orang yang bekerja kuat, kami ucap terima kasih banyak pada beliau. Tapi kami tindakan di atas tindakan disiplin, di atas kenyataan ataupun tindakan yang dianggap boleh mengeruhkan suasana dalam Pakatan Harapan untuk ada pilihan raya. Kami ucapkan terima kasih di atas sumbangan yang beliau berikan selama ini kepada Parti Amanah Negara. Tindakan disiplin ialah perkara biasa dalam mana-mana parti, dan seorang yang diambil tindakan disiplin kadangkalanya boleh kembali untuk berada dalam parti dan lebih baik lagi kalau pada masa akan datang. Itu bergantung kepada mereka. Proses rayuan boleh diteruskan. Proses rayuan boleh diteruskan.